anak opah dah sampai dah ya. Bila tipu bo, bila tak bagi kau rentang, kau pusing. Bila pulang dulu rumah. Bila tak boleh kau pergi bertindak. Salam. Belum katok lo. Tak payah salam dulu. Sekarang ni nak masuk rumah je. Tua ni cepat. Kaki. Tak juga ya. Bye-bye. Jumpa makan semua. Bye.